kita dari segi tumbesaran, kita ada standards yang kita guna untuk bandingkan tumbesaran seorang anak tu kepada tumbesaran yang normal. Kita ada growth chart. Budak-budak yang terbantut ni is bila tumbesaran dia lari jauh daripada what is normally expected untuk anak tu di umur tu. Budak yang umur baru lahir, selalunya 3 kilo on average. By 6 months, dia punya weight selalunya 6-7 kilo. By 1 year, selalunya 10 kilo. Jadi kalau budak tu dah umur setahun, berat badannya baru mencecah 7 kilo, tu terbantutlah tu. Standards of ketinggian, kan? Kalau kita plotkan growth ketinggian anak kita, jauh bawah kepada the 50th centile, itu juga satu indikasi yang anak kita terbantut. Dari segi terbantut, ada budak yang terbantut dari segi berat badan sahaja. Ketinggian dia okey. Ada juga budak yang terbantut dua-dua sekali. Ketinggian pun terbantut, berat badan juga terbantut. Faktor-faktor yang menyebabkan anak kita terbantut ni ada pelbagai. The most common sebab yang anak kita terbantut is pemakanan yang kurang optimal. Kadang-kadang anak kita makan tapi makan benda-benda yang bukan-bukan. Dan dari segi pengalaman saya lah, selalunya saya nampak masalah that transition daripada susu ke makanan. Anak kita kan dari segi penyusuan, kita disarankan untuk menyusu anak kita dengan susu ibu sehingga umur 6 bulan. Selepas itu, dia kena ada makanan pelengkap. Budak yang tak makan lepas 6 bulan, hanya minum susu banyak aje, sebanyak mana susu boleh minum, berat badan kan tak naik. Dia akan turun. Kadang-kadang that transition between susu dan makanan tu tak diberi penekanan yang amat sangat, dan menyebabkan budak-budak tu berat badan turun. And the other masa yang selalu saya nampak ada masalah terbantut ni adalah bila budak-budak ni umur between 18 hingga 2 tahun. Dia orang panggil era the terrible twos, yang mana dia dah boleh rasa yang dia nak jadi seorang adult. Dia nak buat benda cara dia. Sebagai parents, it's very very important untuk kita jaga that period. Kalau tak jaga that period, it's very easy for bad habits to start and boleh mempengaruhi not just emotional development and psychological development but also tumbesaran anak kita. And selalu budak terbantut masa umur dia 18 months to 2 years ni, kebanyakan kali is because pemakanan yang tak betul. Kita tahu daripada kajian sains yang growth development anak-anak kita very important, especially in the first 1000 days of life. And bila kita 1000 days of life ni, daripada masa mula-mula kita dapat anak kita dari segi conception. Jadi 1000 days of life ni penting kerana bila kita cakap tumbesaran, not just berat badan, not just ketinggian, also in terms of brain development. Because kalau kita terbantut jasmani kita terbantut, our physical kita terbantut, our brain development kita terbantut. Sebab tu parents kena ambil perhatian pemakanan anak kita, especially in the first 2 years, especially around the time the transition between susu dengan makanan in the around the 6 months period tu, but juga around 18 and 2 years period, bila masa anak kita selalunya ada masalah picky eater. And kita kena be very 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 clear, kita jadi parent kepada anak kita, bukan anak kita jadi parent kita. Masalah benda yang selalu saya nampak, anak dia tu decide what dia nak makan. Tak boleh, kan? Dia tak tahu. Dia nak makan makanan yang sedap. Dia nak makan makanan yang kadang-kadang tak ada nutrition yang value, yang penting untuk dia. Sebagai parents, one of the other thing yang kita kena buat yang boleh merangkumi benda lain is boundaries, discipline, kan? Kita kena set boundaries. Kalau anak kita tak nak makan, biar dia lapar. Kita boleh bagi choice kalau kita masak, kan? For example, lunch. We can have 2 or 3 choices for them to eat. Tapi kalau anak kita tak nak makan benda tu, don't overcompensate. Di antara masalah yang paling saya selalu nampak, parents risau sangat anak makan, anak dia tak nak makan, dia bagi benda lain yang mungkin dari segi value nutrition dia tak setimpal dengan benda yang patutnya makan. For example, susu tu bagus, tapi kalau susu tu is the only thing anak kita makan, minum pada umur 2 tahun, tak nak makan benda lain, dia kenyang susu, lama-lama berat akan turun. And the other one is buah-buah. Buah-buahan pun bagus. Tapi kalau banyak sangat makan buah, tak ada benda lain, tak ada value protein,
again, itu tumbuh sarat akan terjejas. So, bila kita nak bagi makanan pada anak kita, kita kena ingat kita, anak kita kena ada source of carbohydrate untuk tenaga, kena ada sumber protein untuk tumbesaran, kena ada susu sumber fiber dan probiotik untuk gut health. So, kita kena tengok. Doesn't matter lah what carbohydrate kita bagi. Doesn't matter lah what protein yang kita bagi. Asalkan ada sumber protein, sumber carbohydrate and kita kawal benda tu. Jangan bagi anak kita makan benda-benda yang bukan-bukan. As I said, jarang anak-anak kita diberi makanan jajan. Saya rasa tak ramai parents di luar sana bagi anak kita jajan bila anak tak nak makan. Tapi banyak juga anak parents di luar sana yang bagi makanan yang supposedly healthy. Tapi tak balance. And benda yang macam healthy tu bila tak balance, bila terlalu excessive, boleh menjejaskan tumbesaran anak kita.